Mama, mana dia tak kelik kau touch so buran ni? Bantah mana? Bukan buran. Oh, bumbi kita ni. This is the best. Ongang. Yes, ongang. The best. Kau yang bayar makan. Ah. Kalau badi kau. Oh, kalau bi. Kalau badi kau. Oh ya, mau buat kelik. Saya lapuk ya, rupanya kalau buat kelik boh. Ia marah macam.